35. 48. 12. 50. 32. 8. 12. 100. 30. 17. 30. 24. 10. 6. 200. 100. 60. 55. 21. 6. 18. 54. 100. 40. 80. 9. 72. 18. 20. 1,300. 20. 1,000. 2,000. 3,000. 4,000. 5,000. 6,000. 7,000. 8,000. 9,000. 10,000. 100,000, 300,000, 400,000, 500,000, 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000, 4,000,000, 5,000,000, 6,000,000, 7,000,000, 8,000,000. 9 billion. 10 billion. 11 billion. 12 billion. 13 billion. 14 billion. 15 billion. 100 billion. 200 billion. 300 billion. 400 billion. 500 billion.